KTM Berhad mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan ETS. Destinasi akhir train ini adalah stesen Padang Besar. Stesen berikutnya, Kuala Lumpur. KTM Berhad would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this train is Padang Besar. Next station, Kuala Lumpur. Stesen berikutnya, Kuala Lumpur. Sekiranya anda menghampiri stesen destinasi anda, sila pastikan tiada barangan yang tertinggal. Next station, Kuala Lumpur. If you are approaching your destination station, kindly ensure that none of your belongings are left on board. Doors are opening. Mind your step.